Oke, okay, guys. So sekarang nih saya tengah on nih audio. Oke, okay, semalam dia ada satu kejadian. Masa saya all out. Oke. Okay, cuba flex nih subwoofer nih. Satu benda yang beyond expectation lah, tidak dijangka. Kamu dengar bunyi rattling tuh? Oke. Okay. Dalam nih ada beberapa side lah yang pecah. Oke, okay. Skru tu terkeluar daripada ni daripada ni landasan di bawah ni. Oke, okay. So dia ada bunyi rattling lah. Oke, okay. So mau test ni woofer ni dia flex betul-betul. So hari ni try sajalah. Oke, okay. Kita cuba saja all out bagi dia betul-betul flex. Kita mau tengok dia punya performance tu macam mana kan. So apa jadi, jadilah. Ini papan pecah kah? Okey. Ni bahagian ni bawah dia ni pecah kah, tu belakang ceritalah, tu nanti kita repair. Kita akan cari bracket. Okey. Okey, so kita try sajalah. Alright. Saya akan main beat Kevin Gates. Okay, Kevin Gates. Kita tengoklah macam mana ni woofer dia perform, and then ni monoblock perform. Right? Apa jadi, jadilah. Okay, tu slot pecah kah? Apakah? Tu belakang cerita. Right? So sekarang volume 7. Kita akan try PG
signal pintu pun menyala tadi. Means pintu belakang.